فلا هادي له وأشهد أن محمدا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا آتنا من لدناك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم آتي نفسي تقواها وزكها وانت خير من زكها انت وليها ومولاها اما بعد الحمد لله شكر pada Allah azza Jal dengan rahmat dan juga lipah kurnia yang kita dah bahas panjang lebar 27 28 kalau kita nak sebut dan nak tengok sikit pun Quran je untuk tengok doa tu hawa hawa ia benar-benar daripada yang maha su so ia benar-benar daripada yang maha sempurna ialah berlakunya sempurna ialah berlakunya hubungan yang erat terjalin antara permulaan surah dengan penghujung surah bahkan kadang-kadang yang dinamakan sempena dengan nama tokoh dalam kesifat objektifnya apa yang diterang untuk ceritakan salah satu daripada elemen yang ada dalam Al-Quran itu yang disebut dengan kesifat bagaimana wujudnya tautan yang indah antara awal pesan Luqman dengan hujung pesan Luqman pesanan Luqman ni satu muka surat je muka surat 412 dalam Al-Quran ayat mana? ayat yang nak cerita tentang apa yang ada pada Luqman lepas pada dia pesan apa jadi Tuhan mulai dengan wala dalam bahasa Arab wow itu apa maksud dia lam itu apa maksud dia dan qad itu apa maksud dia so, bukan main-main tak sebab wow lam dan juga qad itu ialah semua dikategorikan sebagai kata penguat dalam bahasa Arab ini perkataan pertama yang ada pada ayat yang ke-12 Kemudian Tuhan sebut perkataan yang kedua Ata'inah. Kami beri Yang menyebabkan Nabi terima Lima ke tujuh ayat daripada surah Al Al-Alaq Satu benda yang kita kena sedar Waktu tu Quran secara sempurna Penurunan Al-Quran Quran, Quran ni daripada Allah Ta'ala Di Loh Mahfuz Loh Mahfuz turun ke langit dunia Daripada Allah Ta'ala turun ke Loh Mahfuz sekaligus Loh Mahfuz turun ke langit dunia pun sekaligus daripada langit dunia tu nak turun satu persatu ataupun akan berlaku nak disekalikan dengan turunnya ayat Quran tu dalam pengetahuan Tuhan sebab tu kita akan faham benda ni bila mana kita cuba telusuri sejarah maknanya segala benda yang berlaku dalam hidup Nabi daripada mula-mula Nabi angkat jadi Rasul diangkat jadi Rasul sampai Nabi wafat semua ni Tuhan atur semua dengan daripada ulama-ulama yang kaji Al-Quran Sebenarnya susunan Al-Quran ni di sirah nabi ni, dia tak sirah nabi ni, dia tak ada istilah insiden tiba-tiba tak ada. Benda tu berlaku Nabi iaitu bagaimana benda tu berlaku Nabi iaitu bagaimana Al-Quran itu menunggu masuk untuk turun nak sesuai dengan peristiwa-peristiwa Al-Quran itu menunggu masuk untuk turun nak sesuai dengan peristiwa-peristiwa yang yang akan berlaku. Okay. Jadi dan nak startnya wasiat Luqman tu. Tuhan beritahu kami beri kecerdasan yang ada pada Luqman itu bukan kecerdasan yang datang pada kudrak dia Tuhan nak beritahu sebab Tuhan beritahu pada ayat 12 sebab asbab tu digerakkan oleh Tuhan bila mana kita nampak benda ni kita akan faham inilah yang Tuhan maksudkan dia beri hidayah pada siapa yang dia nak pas salam atau sebelum salam pandangan jumhur mengatakan akhir salam ialah habis tashahud sebelum beri salam situ baca doa ni Doa yang berbunyi Allahumma a'inni ala zikrika Ya Allah bantu aku untuk ingat kamu Wa syukrika Iaitu doa yang berbunyi Allahumma inni as'aluka sabata fil am Wa aza'i ma maghfaratik itu maksudnya Supaya diberikan kepada kita ni rasa besar terhadap apa yang Tuhan beri Dan dalam doa tu Minta syukur itu, doa itu. Minta syukur sebab tu syukur ni, dengan sebab syukur ni benda berat, kena minta dengan Tuhan. Sebab minta syukur minta minta ibadah tu elok. Maknanya Tuhan nak beritahu sini, Nabi nak tunjuk pada kita sini, ibadah tu elok. Maknanya Tuhan nak beritahu sini, Nabi nak tunjuk pada kita sini, ni sebaik-baik antara benda yang kita boleh tengok, uh, antara benda yang kita boleh tengok, uh, hubung kait-hubung kait yang kita boleh kait dengan apa yang ada dalam surah Luqman, dengan apa yang Nabi ajar pada kita. Allah Taala Allah Taala kata Allah Taala tak terkesan pun dengan orang yang macam ni. Bukan Tuhan ni perlukan sangat syukur kita tapi Tuhan tidak menambah apa-apa pada Tuhan, tidak mengurang apa-apa pada Tuhan tapi memberikan kebaikan pada hamba tu sendiri. Kemudian penulis tu kata dan sentiasa terpuji dalam segala perbuatannya iaitu Hamid. Benar ada Tuhan sebab kita sangat terbatas dalam memahami kehendak dan ketentuan Tuhan. Hujung kisah mengenai makhluk yang merasakan dirinya tidak memerlukan sesiapa pun Sedangkan yang kak dan berjalan kerana merasakan dirinya sudah serba mencukupi Pantasnya manusia mengambil sempurna tanpa berhajat kepada sesiapa termasuk kepada Tuhannya Jadi ayat 12 Tuhan tutup nak beritahu Kalau kamu tak nak bersyukur Kamu rasa hidup dengan kudrat Dapat ni dengan kudrat dia kata penak jaga habis duit banyak dah pelihara perkataan ni dia boleh mengganggu kesyukuran saya tak kata salah sebut benda ni manusia bila mana dia penat menghadapi kerana manusia lain kita membiasakan dengan bercakap kita mengeluh mengeluh dekat orang-orang sekeliling kita mengeluh dekat orang yang kerja bawah kita mengeluh dekat anak zuriat kita dah habis duit banyak penat badan apa pun semua penat kepala fikir apa semua tapi orang tak pernah faham tak mengubah apa pun tak mengubah apa bahkan ianya mungkin mengeruhkan keadaan bahkan dia mungkin boleh ganggu ibadah kita lepas pada tu mungkin kurang khusyuknya kita baca Quran pun jadi kering semayang pun jadi kering dia tak beri apa-apa bukan makna kata benda tu tak boleh ambil masuk? maka ia akan mengganggu turun naik ibadah. Nabi-nabi bila mana dia penat dengan kerenah orang, dia mengeluh nabi-nabi ni tapi dia tak lama. Itu kita dah layan nafsu kita lah. Kita dah layan emosi kita. Penat melihat kerenah biasa. Itu biasa. Semua nabi mengalaminya. Tapi menjadikan kepenatan itu sebagai sebab untuk sangkut sini, lemah sini, longlai sini Kadang-kadang kita diambil peluang oleh syaitan ha, Itu benda yang kena berhati-hati Sebab tu kena tengok lama-lama sikit Ayat dalam surah Luqman ni Untuk kita nampak Macam mana Luqman tu menghadapi anak dia Sebab pandangan ulama' tafsir Mengatakan Luqman ni Tuhan uji anak dia Tak dengar kata dia Mungkin kita biasa dengar kebanyakan ustaz ngajar apa semua Luqman pesan pada kita kita bayangkan watak anak dia tu dengar kata mengikut pandangan ulama tafsir dan kebanyakan riwayat dalam Kita kita tafsir muktabar sama ada at-Tabari sama Allah Taala uji ayah cerdik Luqman ni ayah yang Tuhan beri hikmah tapi Tuhan uji dengan dia dapat anak riwayat Israiliyat kata anak dia nama Sarah Sarah dia kafir dia tak ikut ayah ni oh seperti tu je yang akan berlaku sepanjang perkahwinan Jawapannya tak Kalau benda macam tu berlaku Maknanya ada keretakan dan ada kezaliman secara senyap Yang tidak diangkat Sebab bila mana manusia Dia bercakap apa-apa Tak ada orang bangkang Orang tak bangkang tu maknanya dia tu telah Tidak ada cerita orang cakap apa-apa tak bangkang Melainkan ada hati-hati yang menyembunyikan sesuatu sama ada orang tu ditakuti zalim sangat tengok macam Firaun apa dia cakap tak ada orang bangkang sebab dia zalim tapi kalau dia orang adil nabi nabi Muhammad aku sendiri yang paling adil waktu nabi cakap ada orang bangkang nabi sebab tu ada sirah nabi bagi harta rampasan perang datang zul Sirah datang zul Sirah adil ya Muhammad tolong adil sikit wahai Muhammad dia tak kenal siapa orang yang dia sedang berurusan dia tak kenal cuma nak katanya kalau orang tu dia tak pernah dibangkang maknanya ada benda tak kena pada dia macam kita ada anak ada isteri tak pernah melawat tak pernah melawan dengan maknanya tak pernah angkat suara apa semua ataupun tak pernah menang. tak pernah melawan ni maknanya tak pernah menunjukkan ekspresi dia tak setuju dia ada pasangan dia lawan dengan dia tinggi suara dia ada setengah orang dia lawan dengan memek muka je dia tak berani angkat suara tapi adalah sejarah orang di, di belakang kita ada benda tak puas hati cuma dia tak nak beritahu je ya? cuma dia takut dengan kedudukan kita dia terus diikuti oleh anak dia nah, itu riwayat yang kita kena sedar maknanya kita baca surah Luqman ni kita tengok orang sekeliling kita ataupun kita tanggung mana-mana orang kita ada tanggungan anak kita kita ada tanggungan siapa-siapa tiba-tiba orang tak ada beritahu jangan ujung-ujung pesanan Luqman Al-Hakim Mula-mula dia, dia kita bila mana kita ada akhlak yang baik, lembut, dia akan mengalahkan semua benda. Cuma waktu kekalahan tu mungkin perlu dilawan dengan cara agresif ke? Tak tepat juga semua konflik dengan agresif. Tak kata apa. Dan cara tu lebih kadang-kadang berkesan berbanding terus jawab. Itu maksud hikmah. Hikmah ni ialah kita letakkan sesuatu pada tempat yang betul. Dia lebih kurang macam adil Tapi hikmah lagi dalam Hikmah ni dia tengok Sebab tu Orang yang nak menasihati orang Macam Luqman Al-Hakim Dia akan pilih Waktu hari tengah panas rembang Dia tak akan nasihat waktu tu Dengan ayat Pada benda-benda yang simple Siapa Memberi ruang kepada orang Seorang so, bersemudik